Muka ceria lah. Aduh. Wow. Bestnya. Best tak kakak? Hah? Best tak? Best? Best. Best tak? Best tak? Gigi. Gigi. Ya. Besar sini. Kan, panjat je. Mama. Panjat je terjun. Ada Sedih apa sangat tak tadi boleh bayar dah rumah. saja kepala. Jom. Salam. Papa. Sini kakak. Kami di apa? Kat mana ya? Georgetown. Apa? Arte S Apartment. Dalam satu. Kenapa nangis? Sini, mari sini. Kau sini. Sini, cepat. Ini di Arte S Apartment. Apartment ni dalam 150 per day. Ni ada 3 bilik. Ni dapur dia. Simple kitchen. Okay, lengkap lah. Bilik. 3 bilik. Jangan tu. Turun. Jom. Ni rumah orang lain lah. Kat bilik ada 2 katil. Bilik master je ada 3. Boleh tidur 3 orang. Bilik 2 bilik kecil boleh duduk 2 orang. Ini tak ada pintu. Cahayaannya bagus Cahayaan. Sudah ikut. Okey lah, kami pun nak check out dah. Kami malam penat sangat. Jom. Makan. Jom. Ada sepah pula. Master. Ni master. Sekarang kami dah tidur ni, tu yang sepah. Jom. Okay, kami nak balik dah. Cakap bye-bye Bye-bye, Hud. Ni, bye-bye ni. Bye-bye. Bye-bye. Ni sini bye-bye. Bye-bye. Ni. Bye-bye. Bye-bye. Okay dah. Okay, bye. Okay. Kami nak balik ni. Ini ruang rumah dia. Okay, ni ruang lobby untuk setiap rumah. Jadi untuk satu rumah ada lift masing-masing. Okay. Ni tempat mesin basuh dia. Padan. Ini ruang. Ya, biarlah. Okay, jom. Nyuk. Tahan. Okay, tak apa tinggal. Okay, jom. Masuk lift. B3 tau. Wow. Kita pusing lobby dulu. Lobby P1. Oh, dia. Lobby kau kita pusing. Ni lobby dia. Wow. Tijunya. Lobby tuju. Jom. Cik B berapa kan?
Lipat ni orang ni. Okey. Ini pusing. Ini dia. Oh, nanti saya mau masuk, mau pergi parking break. Sebab saya tak ada tukat, saya sudah mau keluar. Saya faham. Saya mau gambar dulu. Picture. Okey. Sing. Ni lobby dia. Best kan? Cim dia. Telefon tu. Okey. Lobby. Ini semua akses ya. Sana, di belah sana. Untuk bangunan belah sana. Ikut gigi apa. Dah jom. Ya. Jom, sing. Balik. Okay, itu je lah. Kami tunjuk. Kami pun nak pergi parking. Parking biasalah. Parking sama je. Kan? Wah. Mama. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.